sampai ketat. Apa kecil sangat? Testing. Tak apa. Sedap lah. Rasa apa? Rasa macam udang. Rasa macam udang punya kulit. Eat more than. Sedap aku makan besar. Mama, satu lagi, Mak. Tak nak. Ni lagi besar. Itu belalang kan? Ni macam lipas sikit. Aku tak nak makan kepala. Sebab apa? Takut makin lupa. Scary kepala dia. Mata dia besar. Besar gila. Wow. Kaki tajam. It's not very good. Kau dah cakap dia rasa sampah kan? It's not too bad, but it's not very good. Ada rasa serangga ke? Ada rasa lembu. Apa lah? Belalang makan lembu lah. Lembu. Siapa? Apa tu? Belalang rasa lembu dia cakap. Ya, aku nak basuh mulut. Ya. It is insect, you know. Ini sedap. Kan dia dah spray semua lepas. Some sauce. Rasa doggy sauce. Dia dah gaul tadi. Dengan apa dah? You eat with Dah pernah aku record.